9 inisiatif jangka pendek dan 2 inisiatif jangka masa sederhana yang disenaraikan dalam mesyuarat jawatan kuasa penyelarasan keputusan bagi menangani kesesakan di Tambak Johor telah dilaksanakan Kerajaan Persekutuan. Antara tindakan ialah melantik pengarah Jabatan Imigresen Johor sebagai Ketua Penyelaras Bangunan Sultan Ibrahim BSI dan Kompleks Sukan Abu Bakar KSAB mulai 1 Ogos lalu bagi menyelaras kawalan operasi kedua-dua pintu masuk berkenaan. Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, kerja-kerja penambahbaikan BSI dan KSAB termasuk baik pulih dan naik taraf fasiliti, penggantian aset dan sistem kawalan imigresen serta kastam yang dianggarkan berjumlah RM82.6 juta turut dijangka selesai pada 2020. Ini kita bincangkan laporan-laporan kemajuan di atas beberapa cadangan-cadangan yang telah pun dibuat sebelum ini dan juga laporan daripada technical working group. Dia ada lima technical working group yang diberikan tugas dan tanggungjawab yang tertentu untuk bagaimana nak menambah baik situasi dan keadaan kesakan yang ada di Tambak Johor ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mempengerusikan mesyuarat berkenaan di bangunan Sultan Iskandar Johor Bahru. Turut diberi perhatian ialah permintaan untuk menambah bilangan penjawatan Jabatan Imigresen dan Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Perkara itu akan diteliti Jabatan Perkhidmatan Awam kerana melibatkan kos yang banyak selain perlu menyemak peruntukan disediakan.